Hello geng, what's up? Assalamualaikum. Kali ni saya akan review Coman daripada Club Selection Bayern Munchen. Jadi jom kita masukkan dia sebagai first 11. Alright. Jadi sebelum saya nak teruskan, macam biasa geng, yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. Okey, sebelum tu saya akan tunjuk dulu stat-stat untuk Coman ni. So tinggi 179, umur 26, kaki kanan. Alright, dia punya playing style prolific winger. Okay, kat sini ofensif dia, kita tengok yang hijau dengan biru lah. Ball control okey, dribble dia memang mantap. Speed dia memang tak ada ubat guys, 93, acceleration 92, kicking power pun okey kan, 80, jumping 74, value 87, stamina pun okey juga. Alright. Lepas tu skill, double touch, flip flap, bagi saya okey. Cuma dia ni super sub lah. Tapi letak je sebagai first 11. Super sub tak super sub. Letak je guys, bantai. Alright, let's go untuk bermain dan review Coman. Okey, dah dapat opponent. Alright, let's go guys. Kita tengok macam mana. Harapnya Coman biru guys eh. Aduh, kuning pula. Spoil eh. Kalau biru kan sedap sikit nak layan. Okay, opponent. Oh, opponent guna CR versi negara guys eh. Oh, mungkin dia pakai best player ke? Main lah guys. Ia kan baru kot. Ya kot. Sebab tak banyak feature card lah guys. Biasa ia kan baru ni. Okay, okay. Saya ingatkan dia memang saja pakai kan. Tak tahu lah kan. Okay guys, let's go untuk bermain. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Fernando Santos eh. Wey, ini saya pakai masa PES Mobile manager ni guys. Tak silap saya, dia pushing game kot rasanya. Okay, okay, tak apa, tak apa. A la siguiente división. Un logro que debe estar entre los más emotivos que ofrece este Coman. Let's go Coman. Let's go. Uy, baik speed dia. Okay, true. Alamak, dia punya true guys, tak ada ubat. Dia punya true pula. Spoil amat. Un formidable estadio de los más impresionantes. Aduh, kenapa duduk tunggu macam itu? Okay, Coman, let's go. Coman ni ada people crossing ke? Nope. Uy. Saya tak tahulah. Tak ada. Dia tak ada. Tapi boleh tahan dia punya crossing tadi. Tak adalah mengarut kan. Sebab dia pun kaki kanan eh. Main pula RWF. So, senang aku nak main crossing kan. Okay, tak apa. Right. Bruno Fernandes. Okay, relax dulu. Di bawah. Tapi ni lambat. Lambat juga. Kenapa lambat-lambat ni? Okay, Rudiger, come on. Eh, kenapa tu korang tu Konami? Ya Allah, Konami. Member dah dekat lah tu dengan bola. Aku nak passing. Lambat sangat ni. Haa, let's go. Eh, okay, okay. Dia kosong ni, guys. Haa. Weh, tak apalah, guys. Banyak kali ya. Bola depan gol. Tak gol-gol. Come on, bola dulu. Yes. Bola dulu. Yes. Coman nak ambil kot. Kenapa Coman tak nak ambil? Coman tak nak ambil bola lah eh. Coman. Coman. Yes, Coman. Kasih select dulu. Nak tengok Coman punya select macam mana guys. Oh, macam gitu je. Mantap. Okay lagi. Dia support juga sampai ke tengah eh. Mantap lah. Okay, kita tengok. Opponent buat kick off. Meta baik jugalah tu. Okay, kita marking. Dia bagi atas balik tu. Okay. Ui, Coman ni jangan bawa banyak sangat duk. Letih member. Member dah lah stamina 70 lebih je. Tiga. Alamak eh, saya salah prediction guys. No, belanja cok. Baik duk keeper. Wah, Coman nyobol. Oi, nah teruknya Rudiger. Aduh. Ish, ish, takut ni saya. Woi, tak jadi dah betak saya. Hei, tak jadi-jadi ya. Masa betul. Okey. Alah, teruknya pasal macam itu. Teruknya, teruk macam gitu guys.
Okay, kita buat kick off. Lans, tak jadi. Jadi tapi kena marking lah eh. Alright, dia belanja guys. Dia belanja, kita goal je lah kan. Dah, jangan beria sangat kau mencari. Jangan beria sangat, nanti kan kena comeback nangis. Ah. Okay, ini masalah ni, tak suka ni. Okay, sim bawah. Kita nak bagi dekat Coman. Okay, double touch. Weh, asal tak buat double touch ni? Bukan dia double touch ke guys? Asal dia buat macam tu eh? Apa nama skill tu eh? Saya nak tengok jap. Asal dia tak buat double touch? Adalah double touch. Teruknya tak buat double touch. Saya nak letak Neymar. Neymar boleh EMF ke? Boleh eh? Saya nak letak Neymar lah guys. Alright. Okay, Coman, let's go. Yes. Oh, laba. Saya cakap ya, laba memang kalah guys. Dengan ni. Siapa ni? Siapa ni? Wait, orang nak switch. Orang nak switch bukan passing. Inilah aku nak ambil masalahnya guys. Orang nak switch dia passing. Let's go. Siapa ni? Okay. What? Lepas tu Coman. Coman, aku nak Coman juga. Yes. Tapi tak dapat lah dribble dia. Saya nak dribble-dribble sikit lah guys. Alamak. Okay, come on. Ayish. Okay. Hey, speed. Oh lah, mimbah dah mimbah. Wah, Ina. Mega dah mimbah tu. Stamina. Weh. Bocor dah ni. Mantap. Mantap. Okey, kosong. Weh, mantap dia punya true. Okey, passing balik kat kau. Ha. Weh, baik flip flap. Flip flap tu tadi guys. Alright. Oh. Nope. Alamak. Banyak nak gaya, Mat. Banyak gaya. Zas. Weh, tak foul, tak foul. Coman, jobol. Alah, kacau lah member ni. Ay, nah, jauh. Oh, jangan keeper, keeper, jangan masuk. Jangan keeper, jangan masuk. Alah, keeper, keeper. Dia boleh masuk pula keeper. Eh, saya rasa hat-trick eh guys eh. Eh, tak, tak. Eh, come on. Bahaya ni, bahaya ni, bahaya ni. Okay. Alright, mantap. Come on guys. Speed memang gak ada obat lah. Speed tadi pun okay juga. Saya Lion agak smooth jugalah. Orang kena pandai timing lah. Siapa yang pandai main skill, pandai timing, insyaAllah memang sedap lah gentle. Kita tengok lah perbezaan Coman big time dengan Coman apa nama? Coman yang saya dapat ni, POTW. Eh, club selection. Okay, saya tak tahu lah mana better. Sebab saya pun tak tengok lagi. So, kita tengok big time. Kita compare. Okay. Coman. Coman. Mana satu ya? Oh, okay ni. Okay, max level. Rating 3 eh, beza. Saya rasa yang ni boleh dapat 100 ni. Ke 1-1 guys. Saya tak tahu sebab saya tak dapat. Jadi kita tengok dekat stat. Speed. Kalah eh. Speed kalah guys. 96-97 cak. Okay, prolific winger. Play style sama. Offensive 1 je. Tak ada beza sangat lah guys eh. Heading Waina. So kalau tengok kat hijau bahagian yang saya dapat ni, club selection punya menang dekat low pass. Tapi masih kuning lagi kat sini. Lepas tu balance masih hijau lagi kat sini. So banyak dekat hijau dekat sini lah big time. So berbaloi dekat big time lah yang korang dapat tu memang ngam lah guys. So tapi apa yang saya boleh cakap, yang club selection ni pun dah mantap juga. So POT eh, POTW man of the match Coman lah. Alright, 7.5 eh. Mantap guys. So saya boleh bagi 9/10 eh. 9 jenis 9 padu guys. Sebab dia boleh main kiri kanan, tu yang best lah. Kalau kiri saya kurang perform, dia boleh main kiri. Cuma CL lah tak boleh guys. Dia bukan multi position untuk bagian attacking. So dua main wing je dia boleh. Tapi okey lah. Kaki kiri saya tak tahu. Saya tak test kaki kiri dia mantap atau tak tadi. Okay gang, so 9/10 lah saya boleh cakap. Okey lah, mantap. 9/10 tadi. Right, okay gang, jumpa lagi video akan datang ataupun live stream akan datang.
Jangan lupa untuk subscribe, like and share. Assalamualaikum. Bye bye. I can see what comes my way.